Tindakan kartel mengumpul 40 kontraktor pembinaan dalam satu kumpulan untuk raih keuntungan mudah menjejaskan pemain industri. Taktik membolehkan kumpulan berkenaan mengecap keuntungan segera menusi bayaran komisen dengan menjual projek diraih. Dana Presiden Persatuan Kontraktor Bumi Putra Malaysia PKBM Dato' Azman Yusof berkata strategi itu memberi kesan kepada pemain industri khususnya pemegang lesen kelas G1 dan G2. Mereka ni pandai. Mereka ni memang pandai. Mereka tak gunakan apa nama tu mesin yang sama. Mereka menggunakan ialah ada ejen-ejen dia lah yang yang apa tu yang kontrol ni semua. Tapi kalau kita kata tak lapu, kerana siasatan tu berlaku. Contohnya MyCC ya daripada Kementerian Ahli Pengguna pun dia buat, tapi nak tangkap mereka susah. Jadi mereka ni memang pandai. Jadi kita nak elak ni kita dah jaga kita. Kita janganlah pergi terlibat dengan grup-grup ni untuk apa tu memberi kerja kepada mereka. Kan kalau kita buat sendiri rasa benda ni dapat kita hindar. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis perasmian pejabat PKBM Perlis di Jalan Almarhum Kayang Kangar.